Langkawi, saya telah bincang dalam mesyuarat Esko semalam untuk Esko pelancongan. Melipat gandakanlah dan juga Esko pengangkutan. Kerana feri itu di bawah pengangkutan. Feri nak kena di beri perhatian serius lah. Bila orang naik feri ni, dia tanda api semak, dia duduk. Saya dah minta Esko untuk beri perhatian lah untuk kita patuh SOP. Dan Kementerian Pengangkutan ada SOP tentang pengangkutan awam, khususnya feri. Benar-benar ni kena dikuat kuasaan. Isunya ialah, bila duduk dalam feri, tak ada orang jaga. Tak ada penguat kuasa yang nak tengok, pantau. Patuh ke tak patuh. Jadi kita minta benda tu dikuat kuasakan.